Em bol. Boleh ke? Yo, tidur lah. Ni pun. Bapa mau gang? Mau gang ambil video? Si. Kena. Bapa apa? Nak tengok apa? Tengok do. Timbul. Macam. Main tepi aja rumah dulu ha. Ayo, ayo si aja. Oh, apa ni? Hmm. Kan dia sok. Oi, dia bang. Kena bol ya. Ya ke? Macam ni. Macam ni, macam ni. Oh, macam ni lah. Nak orang tu. Ya ke? Apa lah hong? Don't be shy, shy, shy. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la da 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 da.